adalah kebangsaan Desa Pandan ini banyak istimewanya. Sebab itulah sekolah ini menjadi sekolah rebutan ibu bapa. Pandan ini yang telah belajar di sekolah ini selama 5 tahun adalah bunga bangsa. Mereka adalah harapan negara yang akan memimpin negara pada masa hadapan. Assalamualaikum, saya Cikgu Hidayati, Cikgu Perpustakaan Desa Pandan. Ini perpustakaan sekolah saya, Sekolah Kebangsaan Desa Pandan. Bagi saya, perpustakaan ini merupakan rumah kedua bagi saya. Dan bagi murid-murid di sini merupakan satu gedung ilmu di mana mereka mencari ilmu untuk mengembangkan minda, mendapat pengalaman baru. Ya, kerana buku-buku yang terdapat di perpustakaan saya ini dipilih oleh saya dan juga guru besar sekolah ini. Di mana kualiti bukunya kita pilih berdasarkan pembacaan terkini murid-murid pada zaman sekarang. Sekolah ini juga menyediakan pusat akses di mana murid-murid di sekolah ini boleh mengakses internet terus daripada pusat sumber. Selain itu, pusat sumber juga menyediakan bilik tayangan di mana Astro disediakan dan juga CD-CD yang berkaitan dengan pembelajaran. Memenangi pelbagai pertandingan keceriaan yang telah diadakan oleh Jabatan Pelajaran Negeri. Kita boleh lihat keadaan sekolah yang segar, yang ceria dengan kemudahan-kemudahan sedia ada. Kemudian sekolah ini di antara satu-satunya sekolah di kawasan hutan batu ini yang mempunyai padang. Aktiviti co-curricular bagi setiap persatuan, unit dan permainan akan ditubuhkan ahli jawatan kuasa yang terdiri daripada pengerusi, naik pengerusi, setiausaha, bendahari dan ahli jawatan kuasa untuk setiap aliran. Di situ mereka akan dilatih oleh guru-guru penasihat untuk melaksanakan tugas mereka secara bekerjasama untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti yang telah dirancang.